Assalamualaikum. Hai, bersama Cikgu Syakirin lagi. Video sebelum ini anda telah melihat tentang frasa kerja tak transitif. Video hari ini Cikgu akan berikan penerangan tentang frasa kerja transitif. Apa itu frasa kerja transitif? Jom bersama Cikgu Syakirin tonton sehingga habis supaya anda dapat menguasai topik ini dengan baik. Jom. Baiklah, sebelum kita pergi lebih lanjut tentang frasa kerja transitif, Cikgu Syakirin ingin memberikan maksud ataupun konsep frasa kerja. Baiklah, frasa kerja boleh terdiri daripada sepatah kata kerja atau beberapa patah kata kerja. Contoh, kanak-kanak itu bermain. Baiklah, kita tahu kanak-kanak itu adalah subjek bermain kata kerja. Dan bermain itu jugalah adalah frasa kerja. Boleh anak murid sekalian? Okey. Frasa kerja transitif. Baiklah, kita lihat apa konsep frasa kerja transitif. Frasa kerja transitif dibentuk daripada kata kerja transitif yang ditambahkan objek untuk menyempurnakan maksud ayat. Maksudnya di sini, frasa kerja transitif perlu ada objek supaya ayat itu lengkap. Kurang jelas? Kita lihat contoh. Pekerja-pekerja memperbesar jalan itu. Baiklah, dalam ayat ini memperbesar dikatakan sebagai frasa kerja transitif. Apabila ayat berhenti sampai memperbesar sahaja, ayat ini tidak lengkap. Dan itu dan inilah yang dikatakan frasa kerja transitif memerlukan objek. Apabila kita tambahkan objek, ayat ini akan lengkap. Okey, pekerja-pekerja memperbesar jalan itu. Okey, ayat ini juga untuk pengetahuan anak murid sekalian dikenali sebagai ayat aktif. Baiklah, berdasar contoh di atas jelas menunjukkan bahawa frasa kerja transitif perlu diikuti oleh objek untuk melengkapkan maksud ayat. Cikgu harap anda faham konsep frasa kerja transitif. Okey? Baiklah, frasa kerja transitif boleh dipasifkan. Mari Cikgu Syakirin tunjukkan contoh frasa kerja transitif yang dipasifkan. Baiklah, contoh frasa kerja transitif yang membentuk ayat aktif. Yang pertama, guru itu mengajarkan tata bahasa kepada kami. Yang kedua, kerajaan akan mengetatkan undang-undang jalan raya. Dan yang ketiga, kami menunggu ketibaan kakak di KLIA. Apabila ayat ini dipasifkan, dia akan menjadi tata bahasa diajarkan oleh guru itu kepada kami. Undang-undang jalan raya akan diperketatkan oleh kerajaan. Dan yang ketiga, ketibaan kakak di KLIA kami tunggu. Bagaimana untuk kita pasifkan ayat ini? Adakah cara untuk menukarkan ayat aktif kepada ayat pasif? Atau anda sekalian pernah menghadapi masalah untuk menukarkan ayat aktif menjadi ayat pasif? Ingin Cikgu Syakirin tunjukkan cara yang mudah untuk anda semua? Jom tengok video Cikgu Syakirin yang seterusnya. Selepas ini, Cikgu akan tunjukkan teknik menukarkan ayat aktif kepada ayat pasif. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe video ini. Tanda anda memberikan sokongan kepada Cikgu Syakirin untuk meneruskan video-video pembelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.